strategy. Strategi bukan suka-suka buat. Strategi based on gap. Kalau gapnya 70, strateginya mesti luar biasa, dua kali ganda. Sebab dah business Alifah mungkin ada yang 2015, 2016, 2017, 2017. Haji boleh je? 16 ya. Faham? Belum lagi je. Orang awam ke? Orang awam. Sebelah, kira. Puan? Saya baru balik. Saya baru balik lalu ke sini last year. Belum jadi agent ke? Belum. Saya cuma tahu tapi tak ada orang confidence untuk beli. Oh. Saya beli dalam produk lain. Alright. Cantik. jadi agent? Belum lagi? Jadi agent? Belum lagi. Belum lagi? Ya Allah. Yang betul ini berapa ni? Dua orang agentnya. Oh, saya dah salah audio ni. Salah audio ni. Pak nak fokus kepada agent. Mungkin bakat agent. Pakai aja. Eli dah nampak sikit ah. Sebab saya cakap laju tadi sebenarnya. Okey. Sebenarnya untuk yang saya mau compare.